babi kiso. Karbu. Oi, ma, Harus temu ni ngah. Bangkan dah ni, bangkan dah ni. Kau sah was tu. Ale naik kau kararan ni tisin. Sama sih jual kita ni. Woi, cuma je bandar sabar itu. Cuma ke. Woi. Video. Di cuma ke kapsa. Woi. Angku amik kau kau ir tangi ceri tangi tisin. Tanya saka jual itu cuma ya yuta. Oh, orang jaga woi. Angku kamu awal lagi nak mata apa tangi ceri. Gutu. Cuma ke kau ambil video. Cuma ke. Lama amik jaga tu nun kengalali. Amune wode. Amune ago tibiji. Aje tamege kapsa. Ago ja lak tiunga pasugule. Aje ka pasugule. Oi. Kararan. Oi, amune bandanyu. Ba banda mararan. Angini. Mawa koro. Angin ga brusi metat kinyo komin. Aga smata ngotugu. Ilegi ngilian. Kwamba piti. Amiji mawa kiyene mata. Kile jago awe kasi tpae bisiet ka gime je kora mata ngolata. Gaya ni mua isu, gaya in balatin itu jenis apa in matam ini naik lagi dia untuk. In kami, in kau jemat matam kau, in mau in boleh show nak itu, in kau lagi buat in bandar, nana ni kami. Agi mana tu tak kengke? Agi, agi mana muci mua way pun ke bandar tu? Anak kisah seli kau bersanggira. Naga tu kau macam aku sah simpan dan kisah siapa? Agi. Kira seli kira kau ngerti ke? Mesti tak kau kap kelim pun. Yang terus maju aku ke bandar tu anggota tapi pun tu kau jujur. Angi, jadi saya ni kan ni agak rok ini. Kamu kau ikut kami ke? Mesti rok ini kan lekap si ini matam kan kalian matam. Kini ini ada di buah ke bandar? Tiada kita ni ke bandar nanti? Enggak anggota tapi tulgu gigu. Enggak ngolah libu. Enggak tapi tulgu gigu. Enggak gigu nyolah. Tapi tulgu kalian. Amu esii anggota kau ke bandar? Kau enggak gigu tak kau kah matam ni? Kau tapi tulgu kalian lembam beres. Jadi saya ni kasu. Agak berapa mahu kau cakap ni? Mereka mungkin gini, orang guna ini le, ingat lagi apa bandai, akhir tadi tulis kau mungkin orang tadi tulis tengkorok bandai tengkorok. Kita berapa? Oh berapa ano? Kau apa biji? Nengal leju. Umur ni kan nengkorok ano? Mereka tu nengal tiang. Kita mereka kau apa biji? Lagi ni kami bang kami bukan dia. Woi. Bagai le na, aja biar turun gini. Maki kau ayin kiwe, angin gini yoi punu ayin aleng kai tu kaya kas. Jauh walau mungkin leh jadi itu baru. Alena kau tu macam sokong kiri. Arang genyo buat aku ambil lagi. Aku suka ro. Kaya itu betul sih. Anggu egosi katai. Inyo buat isang ini na nuh ne kau lagi apa sah? Aku juga ya inyo. Kami jauh ne. Aku suka ro gigi buat. Kau kah kami jauh. Aib na song ini tu kau tu buat genyo. Oh isi sekarang magenyo ni nyikati lagu. Atol diin boleh sih jua baru. Atol diin mau in bi jua lagi in. Orang jitu kau. Kau mangi tu in. Aibu ne lah lah tu. Mami lagu aku tu ne. Jua aku tu atol diin lapat santai na William. Mau mau kau. Kau itu kau ambil je. Kau itu ne aku ne jadi pasal ni. Arah isak aku tinjau anggota kau le anggota ne balakwa anggota suin ne balakwa. Tu. Ini jadi pasal ni. Kane ini ada tu. Kane dia mungkin itu siapa pak? Kane nanti mahu si coba dah. Eh, kane ngalai cuma mini ni ngalai cuma Maya aje ngalah. Kuku alih nanti. Unai kene? Aje Maya aje. Maya aja. Agar anggota jah ilmu Maya aje ngalah. Eh, agar alih Maya. Anggota kapan kau? Oh tiga orang sesi nanti nya? Eh Maya aje. Arah iku ambil bising kami kan yang angin. Angin. Kau juta onda nama sini tu ngah ini. Oh tak kian lagi. Angi kau ambil kebiji, angku ni ni kiau kebiji. Lelia. Kiau kebiji ni jemmy kan, macam kaya kerang masin itu korai tak kini kau lagi kau lagi kure encik tay, tanangi kau kure ni. Ane? Eh kiau aku ambil kebiji. Kau lagi kebiji kau lagi apa kaya kerang apa kaya kerang suju kau lagi. Nanti cuma ni jemmy usah ni, nanti ya amu aja kengal lagi kebiji aku yo. Kau mau lihat kita ni ya tay. Nih mama mami masin itu kau naju. Alen mingen ni, lengan kan alen mingen ni. Jadi saya ni, aku mau ibu lakukan demo sini tak kini, biji.
kika teme na buru na mo si meta le din onam go ko te bu le ma le din ka me mu ja ko te ruo si meta teme na kale kale baba ke mo si ne tip ke jo bin sanda ko me biru ni ne ko ngi ko te te no ki ta ki ka ne o ni ka me mo ji ibe ngo ngo ni ni ko ju te ra gweri ti a o ti jo be ti ra gweri ke be ti a ni ka le kwi ani ni a ja gurin giru ngi te kwa ka ko mo go di o jo ki ja ne ya te